Mother? Why so surprised? I thought you'd be in New York. Dah tak ada apa-apa dekat New York. Semuanya dah musnah. Elixir, Stonehill Retreat, Father. Macam mana boleh jadi macam ini? Macam mana Father boleh mati? Angel. Dia yang bunuh Father. Angel? Tak mungkin. Tak mungkin. Takkan Angel tergamak nak bunuh Father? Jadi kau aku bohong? Sorry, Mother. Aku ada dekat sana. Aku nampak apa yang berlaku. Mother, tolong ceritakan apa sebenarnya berlaku di New York. Aku pun tak tahu macam mana boleh jadi sampai macam gini. Padahal semuanya aku dah atur. Maksud Mother? So you want me to bump into this girl and pretend to be her friend? But why, Mother? Because she's not responding to my message. And I'm not sure why. But what I do know is that she misses Singapore, her family. She does not have much friends. That is why I want you to befriend her, win her trust. So that... She joins Elixir, Angel. But why do we have to go to all this trouble, Father? If she has no intention to join this... Do not question me! Yes, Mother. It's all right. You know, Angel's inquisitiveness sometimes gets the better of her. You know that. I know. It's just that I don't want them to question or know why I want Shakila. And they never will. I'll make sure of that. Thank you for doing this for me. I know what we are doing puts Elixir at risk. But this is important for me. If it's important for you, my dear, it's important to me. I won't be here for the next few months. But I want you to promise me when that day comes, whether or not Shakila is part of Elixir, I want you to do it. Brand her. If we can't make her part of us, then we break her will. Promise me? I promise. Bila Shakila dah percayakan Angel, Angel akan ajak dia ke Stonehill Retreat.
Dan bila Shakila ada dekat sana, Father akan didik Shakila perlahan-lahan agar dia terima filosofi elixir. Tapi Syafiq, dia yang musnahkan segala rancangan aku. Kita semua tahu yang Syafiq akan datang ke New York. Jadi Father suruh Angel pergi ke apartmen Shakila untuk hilangkan segala bukti yang akan tunjukkan mana Shakila berada. Kita tak nak Syafiq selamatkan Shakila. Tapi Angel lambat. Sebelum dia sempat buat apa-apa, Syafiq dah sampai. Bila kita dapat tahu yang Angel tak dapat padamkan segala bukti yang ada dalam bilik Shakila, kita perlukan satu orang untuk awasi Syafiq. Perhatikan gerak-gerik dia dan pastikan yang dia takkan dapat selamatkan Shakila. Siapa? Yes, aku. tapi kalau Mother yang awasi... Kenapa tak jaga dia betul-betul? Kenapa biarkan ini semua berlaku? Bukan tu maksud dia, nak. Habis. Kau ingat senang nak kawal Syafiq. Aku terpaksa ikut dia pergi ke Mohawk Valley. Sampai di sana, aku cuba pujuk dia untuk lupakan niat dia. Tapi dia degil. Kalau susah sangat, kenapa tak bunuh dia je? Itu bukan rancangan aku! Kalau bapa dia buat laporan macam mana? Bila berita keluar tentang 2 warga Singapura hilang di Mohawk Valley, kau ingat polis takkan buat siasatan? Aku tak mahu Elixir nanti tergugat. Of course. Lagipun dia ada kawan yang banyak bantu dia. Fauzi. Mula-mula dia cuba trace lokasi Shakila menggunakan spyware, tapi aku sempat bagi amaran. Sent. Sekarang kita tunggu. Syafiq, air tumpang tan nasi boleh? Ya, sure. Mason, Syafiq just sent some spyware to Shakila's phone. Make sure no one clicks on the link. Tell Angel now. Angel! Nasib baik Father sempat bagi tahu Angel. Jadi kali tu, Syafiq tak dapat trace lokasi Shakila. Kali tu, maksud Mother kali kedua dia berjaya? Kawan-kawan Syafiq hack telefon Shakila. Tapi bila Syafiq teks aku plan dia, aku terus call Angel. Kita berjaya tahan dia. Beri dia amaran untuk pergi. Lupakan adik dia dan lupakan segala yang terjadi di Mohawk Valley. Mother? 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 Thank you, Mother, for warning us about Syafiq. I really didn't expect him to be able to hack into Shakila's phone. We must be more careful. Yes, Mother. I want you to keep an eye on Father. Protect him at all times. Mother, I don't think I can shoulder such a responsibility. Why? It's just Father's temper. And you know, he can be physical, very physical, Mother. Being physical is just his way of maintaining discipline. Mother, but Now is not the time to discuss this. I want you to always stay close to Father because I can't be here. I need to be around Syafiq. I need to convince him to leave. Do you understand? Yes, Mother.
Did you manage to convince him to go home? Well, I told him that if he doesn't leave, he'll lose his sister for good. I hope I got through to him. But he's stubborn. You can see it in his face. It'd be a tough nut to crack. Maybe a few more hours in the barn will do the trick. But what if it doesn't? Frankly, I'd like to know what you think about that. What to do. This is your plan, after all. Terus terang aku tak tahu apa nak cakap. Memang semua ni aku yang rancang. Tapi aku tak sangka dengan kedatangan Syafiq boleh merosakkan segala rancangan aku sampai macam gitu sekali. Sebenarnya, kenapa Mother plan semua ni? Apa kena mengenai Shakila dengan Elixir? Kenapa kau nak tahu? Ini antara aku dengan Father. Ada perkara kau tak perlu tahu. Understand? Yes, Mother. Lepas beredar daripada bangsal tu, aku merayau seorang diri fikirkan apa aku boleh buat supaya aku dapat pujuk Syafiq untuk lupakan adik dia. Tapi apa? Dia dapat lepaskan diri. Dia selamatkan Shakila. Kita kena balik sekarang, Syah. Waktu tu tak. Shakila tak mahu ikut dia. Syah tak nak lepaskan Syah. Jangan paksa Syah. Nanti. Syafiq, it's me. Moira. Jadi aku bawa dia balik pergi ke motel dia. Tapi kita semua tahu yang kalau Syafiq cuba lagi, mungkin Shakila akan ikut dia. Jadi kita lakukan plan B. Plan B? Panggil orang kita, culik aku depan Syafiq. Selama ni kita belum dapat patahkan semangat Syafiq. Dia masih tetap tak mau tinggalkan Mohawk Valley. Sebab itu Father buat keputusan tu. Jadi biar dia nampak, biar dia takut, dan biar dia sedar yang Father serius dengan ugutan dia. My dear, I take it the boys weren't too rough with you? I'm fine. Good. Let's go inside. Not yet. Make sure Shakila is in her room. Yes, Mother. I don't want Shakila to see me. Not yet. I called Syafiq. Made it clear to him I wasn't making idle threats. I think I convinced him. Not only that, I think I broke him. Angel said she saw him leaving the motel. What's the matter? As much as I like to think that he's gone, we must be more prepared. So what do you propose to do? Hold me in the barn. I'll pretend I'm held captive there. If Syafiq comes, I'll show him that all his efforts are futile and convince him to leave. That's good. Now I'll get Angel to prepare our people. We'll be ready for him if he dares to show his crazy face around here again. Thank you for doing this for me. Please make sure Syafiq does not take Shakila away. Promise me. Shakila will not leave this place. I promise you. Sayang. Aku tunggu dalam bangsa. Tak tahu kalau Syafiq akan datang atau tidak. Hari demi hari Syafiq tak muncul. Kita ingat mungkin betul cakap Angel. Syafiq dah balik ke New York City. Mungkin dah balik ke Singapura.
Tapi sangkaan kita salah. What happened? What happened? It's Shafiq and Shakila, mother. They got away. How? He was supposed to save me! I'm sorry, mother. Our people are looking for them right now. Then what are you standing here for? Get out of here! Look for them! Kita semua berpecah cari Syafiq dengan Shakila. Hari semakin lewat. Tiba-tiba aku terdengar Father dengan Angel bergaduh. Everything! You want everything, you hear me? Everything! Everything! You want everything! No, no, no! Mason! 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 Please don't die! Why did you do? I'm sorry, mother. He would have killed me. I had no choice. Then you should have just let him kill you. Mother, I can't take it anymore. I can't. He keeps hurting me. If you would have seen what he's done to me, all the damage. And he blames me for everything, mother. He blames me for everything. He blames me for not guarding Shakila. He's right. You should have been outside her door. My mother, you told me to protect the father. That's why I was in his room. Excuses! That's not true. I did exactly what you told me. Lies! Oh, lies! Kalau Mason dah mati, hidup kau pun tak ada gunanya lagi, Angel. Apa ni, mother? Kita bawa mayat diorang balik ke Stonehill Retreat. Tak lama kemudian polis sampai. Ada orang buat laporan sebab nampak asap di kawasan Stonehill Retreat. Kita sempat ambil semua komputer dan apa-apa maklumat tentang Elixir. Tapi kita tak sempat kebumikan Father dengan Angel. Itu sebab pihak pemberita dapat jumpa mayat diorang kat sana. Apa kita nak buat sekarang, Mother? Selagi aku masih hidup, Elixir akan tetap bernyawa. Kita akan teruskan apa yang Father dah bina selama ini. Bolehkah? Kenapa tidak? Orang-orang Elixir ada di merata dunia. Aku akan kumpulkan diorang semua. Yes, Mother. Tapi sebelum tu, kita nak kena selesaikan satu masalah. Apa dia? Syafiq dan Shakila. Diorang musnahkan Elixir. Jadi Elixir akan musnahkan hidup diorang. Abah. Tadi Dr. Tania cakap apa? Doktor cakap Syah dah mula selesa dengan dia. Baguslah macam tu. Tapi Fauzi pun ada tadi. Fauzi ada. Dia hantar kita orang pergi ke klinik tu. Fauzi tanya jika kita masih perlukan dia ke tidak. Buat apa? Yalah, Abah beritahu dia yang Syah tu tiap-tiap malam meracau.
Jadi dia ingat dia boleh bantulah. Macam betul Fauzi tu. Yelah, niat tu kan baik. Dia kesian tengok kau. Dia cakap, kau pagi kau kerja, malam jaga Syah. Tak apalah, Abah. Tanggungjawab Fik kan? Nisha dengan Maira kat mana? Syah ada kat bilik. Maira dia keluar. Dia cakap nak jumpa saudara. Tapi sampai sekarang masih belum balik lagi. Belum tidur lagi? Tengokkan Syakila. Takut dia meracau lagi. You dari mana? Oh, tadi I pergi jumpa makcik I. Bual punya bual sampai tak ingat time. Makcik. Sebelah bapa I. Dulu lepas bapa I dah meninggal, dialah yang banyak jaga I. Habis, mak you tak ada? Mak I dengan bapa I dah cerai masa I kecil lagi. Jadi lepas cerai, bapa I lah yang jaga I. Sebab mak I dah kahwin dengan lelaki dari US. Oh, jadi you pergi New York sebab ikut mak you? Bila mak I dapat tahu yang bapa I dah meninggal, dia nak I pindah sana. Sebelum ni, I tak pernah tahu tentang kisah hidup you. Sebab you tak pernah tanya? Syafiq, I rasa mulai esok, I nak tinggal dengan makcik I lah. Kenapa? Sebab I tak nak susahkan you sekeluarga. Dan makcik I pun nak I tinggal dengan dia. Rindu, kata dia. Kalau gitu, okey. Asalkan you jangan senyap-senyap balik New York sudahlah. Taklah. I takkan senang-senang lupakan you. Maira? Maira nak ke mana ni? Nak balik New York ke? Belum lagi, bang. Habis? Dengan beg-beg ni? Nak ke mana? Maira rasa ada baiknya kalau Maira pindah dari sini. Pindah? Nak pindah mana ni? Kenapa ni? Cakap sikit dengan abang. Saya dah tak selesa tinggal dekat sini, bang. Sebab Syafiq. Syafiq? Kenapa dengan Syafiq? Apa dia masih nak ungkit lagi perkara tempoh hari? Budak ni. Bang, jangan marah dia, bang. Dia tak cakap apa-apa, cuma... Cuma apa? Sejak apa yang terjadi pada Syakila lepas saya bawa dia keluar hari itu, Syafiq terus berubah. Dia macam dah tak percayakan saya lagi. Dia syak saya macam-macam. Macam semalam, saya balik lambat. Dia tanya saya macam-macam, bang. Padahal saya dah bagi tahu dengan dia yang saya pergi jumpa makcik saya. Syafiq ni. Biar abang cakap dengan dia. Jangan cakap apa-apa, bang. Saya tak nak dia tahu. Tapi cara dia tu salah. Bang, saya tak nak hubungan kita jadi keruh. Sebab saya masih nak jumpa Syakila. Saya masih nak jumpa abang. Lagipun, abang dengan Syafiq baru nak berbaik semula, kan? Jadi saya tak nak pasal perkara ini nanti abang dengan Syafiq bergaduh lagi.
Jadi abang nak kena berjanji pada saya, jangan bualkan apa-apa pasal perkara ni pada Syafiq. Please. Saya pergi dulu. Nat? Yes, boss? I dah nak pergi gym session dengan Syafiq. Please jangan lupa follow up dengan Mojopedia. Okay. Okay? Thank you. One more thing. You jangan lupa macam biasa off lampu, pintu lock sebelum keluar tau. Especially pintu belakang. Okay. Can? Can. Thank you. Bye. Have fun. Practice bro, practice. Oh, practice. Okay, sekarang kau tunjuk kau punya skill. Okay, kau cuba aku ni. Aku nak tanya kau ni. Aku dengar kau nak datang tidur rumah aku. Apa kau buat ni? Bapak aku kata kau nak tidur kat hall, nak jaga adik aku. Apa cerita? Kau salah ke? Tak salah, cuma aku sebagai abang. Aku nak tahu kenapa tiba-tiba kau nak datang rumah aku, nak tidur rumah aku, jaga Syah semua. Apa cerita? Ya. Kau jangan nak overprotective lah. Okay, fine. Aku suka adik kau. At last. Kau mengaku juga, macam mana kau tahu? Aku dah kenal kau lama, bro. Kau tak payah cakap pun aku dah tahu dah. Aku masih ingat lagi muka kau bila hantar Syah pergi New York. Bro, terima kasih sebab tolong hantar aku dengan adik aku pergi airport. Tak ada hal lah. Bapak kau tak ikut sekali? Bang, boleh tolong angkatkan beg? Beratlah. Angkatlah sendiri. Alah, please. Yelah. Dah cakap jangan bawa barang banyak-banyak. Thank you. You're the best. So, nervous nak pergi New York? Tak jugalah. Excited actually. Kalau I pun excited. New York, best. Apa yang best sangat? New York City tu unik. Bandar dia hidup. Ada jiwa dia tersendiri. Nanti you kat sana, you tahulah. Ya ke? Betul. You tahu tak apa yang suka buat dekat sana? Dekat Brooklyn ni kan, ada halal deli tau. I akan beli sandwich pastrami. Lepas tu akan jalan sampai Brooklyn Bridge. I enjoy sorang-sorang sambil tengok orang lalu lalang. Sorang-sorang? Yelah, I ni manalah ada girlfriend kan. Unless you nak teman I kalau I kat New York. Tengoklah macam mana. Sejak hari itulah aku suspek yang kau dah hati dekat Syah. Aku tak tahu pula selama ni kau tahu. Kenapa kau tak cerita apa-apa kat aku? Aku takut kau marah. Lagipun aku tak tahu kalau Syah tu sukakan aku ke tak. Aku pendamkan perasaan akulah. Tapi apa? Tapi bila aku nampak dia hari tu, perasaan aku timbul lagi.
telefon ataupun alat perakam yang lain. Ni. Okay, buat kerja. Farah, anak buat sekejap. Ada apa, bos? Saya rasa mulai besok, you tak payah masuk office. What? So you're firing me? Bukan. I nak you rehat. Buat apa? I nak siasat siapa yang hantar nota tu. That's the thing. I tak nak you siasat perkara tu. Kenapa? Farah, I tak nak apa-apa terjadi pada you. I tak tahu siapa yang hantar nota tu, tapi I rasa diorang serius. Habis kita nak biarkan orang ugut kita je macam itu, bos? Farah, please, balik rehat. Take a break. Pergi holiday or whatever. No, bos. Ni tak adil, okay? Farah, I'm not asking. I buat semua ni untuk kebaikan you. So please, balik. Diana. Mother, bilik Mother dah siap. Macam mana dengan jurnalis tu? Masalah semua dah selesai? Belum lagi. Kita dah cuba macam-macam, tapi tak berhasil. Kita tahu tak apa yang dia tahu? Tak. Mikrofon yang letak dekat office tu pun dah mati. Apa plan kita sekarang? Biar Rob yang handle masalah ni. Aku ada tugas lain untuk kau. Tugas apa? Aku nak kau kerja untuk syarikat Syafiq. Mother nak saya siasat syarikat dia. Macam Echo Blackwell. Tak. Aku nak kau rapat dengan dia. Awasi dia. Itu aja. Okey. Tapi macam mana saya nak join Mother? Syarikat dia ada kerja kosong ke? Tak lama lagi diorang akan kekurangan kaki tangan. Is she dead? You want her to be, Mother? As long as no one can trace what you did back to us, I don't care what you do to her. Understood, Mother. I'll make her disappear. What about that journalist? I saw her asking for Diana at our neighborhood. I don't think she knows where we live yet. That problem needs to be resolved. Find out what she knows, and then get rid of her. I trust you can deal with it. As you wish, Mother.
What are you doing, Mother? Sending an email To... cover our tracks. Hai. Dah pukul berapa dah? Belum siap lagi pergi kerja? Tak kerja hari ni, cuti. Cuti? Jarang abang dengar kau cuti. Semua okey? Okay? Semua okay. Don't worry. Okey. Abang kerja dulu. Bang, Farah nak pakai bilik spare boleh? Pakai ya? Ni breakfast. Jangan lupa makan. Bye. Bye. Hello? Oh, sorry. Syafiq is not in. Can I take a message? Oh. Yeah. Sorry. Answer the call. Yeah, hi. Sorry. Hello? Okay, hang on. Bang! Dia mau cakap sama abang ah. Finish the changes soon and present it to you by next week. Okay, I'll take note of it. Okay. Okay, bye. Aku ada message untuk kau. Ni, daripada Michael. Dia tanya bila nak submit proposal. Ni, Joe tanya nak changes tu by next week. Ni, Mujubi dia tanya kalau meeting petang ni jadi ke tak. Fauzi, asal kau kena double up jadi receptionist? Nak mana? Nak resign. Resign? Semalam di email dia cakap dia nak resign with immediate effect. Kenapa? Dia cakap hal peribadi. Aduh, habis sekarang macam mana ni? Nat yang selama ni coordinate projek kita kan? Yap. So kita nak cari replacement fast. Bagus. Mungkin buat masa ni Bun boleh tolong cover? I jadi receptionist ah? Iyalah, asal tak boleh? Susah lah bang. I cakap dengan komputer I pandai. I cakap dengan orang tak pandai. Alah, buat sementara ni je. Nanti kita akan cari replacement. Okey? Fauzi, kita ada teleconference dengan klien sekarang kan? Oh, ya. Come, let's go. Hey, good luck. Hello. Hello. Hello, Bang. Ini Myra.
Abang sibuk ke tu? Taklah. Kenapa? Myra nak minta abang tolong carikan saudara Myra yang lain. Makcik Myra ada alamat lama diorang. Tapi kalau ajak Makcik Myra, dia tak berapa sihat. Nak jalan pun dah tak kuat. Sebenarnya Myra segan nak minta abang tolong. Tapi hari tu kan abang cakap kalau Myra nak cari saudara Myra, abang akan bantu. Kenapa nak segan-segan? Bila Myra nak pergi cari? Kalau boleh hari ni. Hari ni? Hari ni abang kena jaga Syakila lah. Kalau macam gitu tak apalah. Lain kali aja. Okey, tak apa. Nanti abang telefon Syafiq, suruh dia balik siang. Jadi dia boleh jaga Syakila. Jangan bang. Nanti kalau Syafiq tahu abang keluar dengan Myra, dia marah. Tak apa. Nanti abang rahsiakan. Okey, yang penting you kasih abang addressnya. Kita jumpa kat sana, okey? Okeylah. Kalau abang cakap macam gitu, kita jumpa nanti. Okay, bye. Bye, bang. Bro. Kau jangan lupa meeting dengan Mojopedia. Yalah, aku tengah nak siap-siap keluar ni. Hello, Abah. Hello. Ini Abah ada urgent sikit lah. Abang nak keluar kejap lagi ni. Kau boleh balik siang. Jaga Syakila. Syafiq tak boleh, Abah. Syafiq ada meeting. Habis macam mana? Benda ni urgent. Kau tak urgent, Abah tak call kau. Okey, Abah, tak apa. Syafiq ada idea. Okey, bye. Apa? Bapa aku kena keluar rumah. Habis aku pula ada meeting. Jadi, tak ada orang yang boleh jaga Syah kat rumah. Kau boleh tolong? Boleh? Thanks, bro. Nanti habis meeting terus aku balik. Okey. Thanks. CCTV luar pejabat? Ya. Okey. Hello, Bun. I jumpa you kejap boleh? Ya, I nak minta tolong you untuk cari maklumat. I go your house, okay? Okay, thanks Bun. Bye.